Hello guys. Hello guys. Welcome back to my channel LSMOVE. Okey, hari ni Kriss 100 part 2 ataupun part 2. Hari ni aku nak tukar coil racing brand ARATA. Aku pun tak pernah try sebenarnya. So kita try lah coil racing ni . So hari ni aku nak share kat korang macam mana nak pasang coil plug racing daripada brand ARATA. Okay guys, stay tune, tengok dulu. Okay, kita guna bracket lama je. Kita tak payah guna bracket baru ke, buat bracket ke. Kita guna bracket lama saja ya, okay. Lain ke? Wiringnya sama kan? Sama. Cocok warna wire tu, PNP. Ya betul. Kakak harap kumok. Moto. Antam moto tadi. Aduh. Masam. Dalam perut keluar masam. Real ni. Oh, 10. Bracket kita pakai lagi. panas ya.
tekan. Lagi. Tak ada, itu je. Boleh je lah tukar baru. Okay guys, dah siap pasang. Aku pun dah siap tukar ni yang original punya. Tadi aku pakai ARATA punya Dia brand ARATA. Kita try je lah. So dah siap. Thank you guys sebab tengok video aku. Tolong subscribe dan like video aku, dan aku akan lebih rajin untuk cari konten baru untuk korang. Okay, jangan lupa part 3 aku nak pasang exhaust. Okay, stay tune guys. Bye. Assalamualaikum.